Usul seterusnya, usul nombor 7 tahun 2017, usul di bawah peraturan tetap 26 kurungan 1 oleh yang berhormat Damansara Utama. Silakan Damansara Utama 15 minit. Tuan Speaker dan Ali yang berhormat sekalian, saya ingin membawa satu usul yang berbunyi seperti berikut. Bahawasanya Dewan Yang Mulia ini menggesa Kerajaan Negeri Selangor untuk memperuntukkan sumber kewangan yang mencukupi dan mengatur polisi negeri secara strategik bagi meningkatkan kualiti hidup dan kebajikan anak-anak kelainan upaya termasuk diagnosis, program pencegahan awal, pendidikan, kebajikan kerajaan, inisiatif swasta, rangkaian dan sebagainya. Tuan Speaker, sebagai seorang wakil rakyat saya sentiasa diingatkan dengan satu kata Muhammad Gandhi yang berbunyi seperti berikut. The greatness of a, of a nation is measured by how it treats its weakest member dengan izin. Dengan semangat inilah yang Damansara Utama bentangkan usul ini supaya kesejahteraan anak-anak OKU di negeri Selangor boleh diinstitusikan di negeri Selangor. Sememangnya seperti yang kita tahu kerajaan negeri Selangor adalah kerajaan negeri yang paling prihatin di Malaysia. Warga-warga OKU di Selangor mendapat banyak bantuan dan keistimewaan um, dari kerajaan negeri Selangor di bawah kepimpinan Datuk Menteri Besar melalui program-program inisiatif uh, peduli sehat eh, peduli rakyat. Tahun ini kerajaan negeri juga memberi peruntukan 3 Juta untuk program intervensi awal early intervention program ataupun dengan pendek kita kata EIP di negeri Selangor ada banyak penerima penerima uh, uh, untuk pertumbuhan uh, penerima pertumbuhan yang menerima peruntukan uh, dari YB Exco adalah pertumbuhan yang saya tahu yang memang mereka buat kerja-kerja yang baik dan saya nak ucapkan syabas dan tanya kepada kerajaan Selangor. Dan saya juga mendapat tahu bahawa pihak MBI melalui CSR mereka juga ada inisiatif untuk membantu merangsangkan inisiatif EIP, Early Intervention Program. Semua ini langkah-langkah yang baik. Saya rasa bahawa Selangor perlu terus maju kembali dengan hala tuju ini bagi memelihara uh, golongan OKU. Sememangnya dari segi uh, bidang kuasa, kuasa jika kita ada kuasa um, kerajaan persekutuan kita boleh membuat perubahan yang lebih baik uh, melalui Kementerian Wanita, Keluarga dan Masyarakat, uh, Kementerian Kesihatan ataupun Kementerian Pendidikan. Saiz peruntukan kita pun berbeza. Saya nak menarik perhatian uh, dewan yang mulia ini. Saiz bajet kerajaan Selangor hanya 1%. Peratus saiz bajet Kerajaan Persekutuan walau bagaimanapun sementara kita berusaha untuk akhirnya mentadbir di Putrajaya di PRU14 Kerajaan Selangor perlu menjadi pemangkin untuk menambah baik keadaan sedia ada untuk memelihara anak-anak OKU di Selangor saya berpendapat bahawa peruntukan Kerajaan Negeri perlu dibelanjakan dengan lebih strategik dan bukan sekadar memberi peruntukan kepada pertubuhan-pertubuhan yang memohon peruntukan daripada kami uh we need to begin with an end in mind dengan izin apakah hala tuju selepas kita membelanjakan uh, peruntukan tersebut apakah objektif what is the end game uh, dengan izin nama secara utama berpendapat bahawa peruntukan yang diberi harus mengikut keutamaan keperluan golongan yang sasaran kita untuk memahami keperluan anak-anak OKU dengan lebih menyeluruh. Sebenarnya, pejabat saya telah membuat satu survei tinjauan ibu bapa yang mana, yang ada anak-anak OKU untuk mengkaji dengan sistematik apakah keperluan mereka, apakah gap dengan izin, apakah ruang yang kita boleh isi sebagai kerajaan negeri dengan lebih efektif. Tuan Speaker, izinkan saya berkongsi sikit tentang penemuan kajian ini. Seramai 183 ibu bapa telah mengisi borang soal selidik yang kami sediakan dalam berbagai bahasa antaranya 105 responden dalam bahasa Malaysia, 59 dalam bahasa Inggeris dan 19 dalam bahasa Cina. Saya akan menghantar satu hasil tinjauan kepada uh, pihak uh, EXCO juga untuk rujukan selanjutnya. Uh, walau bagaimanapun, uh, tinjauan ini adalah tinjauan yang sangat kasar. Saya berasa bahawa kerajaan boleh melalui institut uh, Berdaya wanita ataupun institut Darul Ihsan boleh membuat satu kajian yang lebih teliti dengan adanya focus group dan lain-lain. Uh, sementara itu saya berkongsi sikit uh, penemuan yang saya dapati supaya ke, uh, bila kita menimbang uh, polisi polisi OKU kita boleh menimbang dari segi uh, lebih sistematik dan berdasarkan angka-angka dan fakta. Ali-ali yang berhormat sekalian, soalan selidik ini dibuat merangkumi soalan tentang kuantiti, kualiti dan accessibility uh, perkhidmatan OKU dar daripada beberapa aspek: diagnosis, rawatan ataupun terapi, program intervensi awal, pendidikan sokongan pihak kerajaan serta sokongan pihak bukan kerajaan. Apabila kita tanya apakah aspek yang paling utama kepada ibu bapa antara enam aspek ini, 26% responden memilih pendidikan sebagai aspek yang paling penting. 23% memilih program intervensi awal, 19% memilih sokongan pihak kerajaan, 12% kesedaran awam, 10% rawatan, 9% diagnosis dan 2% sokongan pihak swasta. Oleh itu kita boleh tahu dari sini tiga tiga aspek keutamaan keperluan ibu bapa adalah pendidikan, program intervensi awal dan sokongan pihak kerajaan. Penemuan ini menunjukkan bahawa tumpuan yang diberi oleh kerajaan negeri dan juga MBI dalam program intervensi awal adalah tepat. Kerana keutamaan keperluan kalangan OKU memandangkan uh, adalah uh, sangat utama memandangkan pendidikan, walaupun dia adalah keperluan yang utama, tetapi pendidikan adalah lebih kepada bidang kuasa uh, kerajaan persekutuan. Namun begitu, izinkan saya uh, berbincang sedikit tentang pendidikan OKU. Antara responden yang menghantar anak ke, mereka ke sekolah, 25% pergi ke sekolah swasta dan 9. 75% sekolah kerajaan. Walaupun 85% daripada mereka menghantar anak ke sekolah kurang daripada 20 km dari rumah iaitu accessibility ada, tetapi lebih daripada 70% ibu bapa berpendapat bahawa ti, tiada pusat pendidikan yang mencukupi untuk kanak-kanak OKU. Ini mungkin kerana kualiti pendidikan di sekolah yang terdekat dari rumah mereka adalah tidak memuaskan. Lebih daripada 50% ibu bapa berasa bahawa anak-anak mereka tidak mendapat sokongan yang mencukupi dan pendidikan yang baik di sekolah. Oleh itu kita boleh lihat dari sini bahawa dari segi pendidikan keperluan yang penting bukan dari segi kuantiti sekolah tetapi dalam kualiti pendidikan OKU. Dengan ini gap yang pertama yang kita kena pasti sekarang ialah keperluan untuk meningkatkan kualiti pendidikan kanak-kanak OKU. Tuan Speaker, seterusnya saya ingin uh, berapa minit? Saya ingin mena, memangkitkan perkara yang lain juga tentang pendidikan iaitu sebenarnya dengan sedikit bantuan kebanyakan kanak-kanak OKU boleh belajar di kelas biasa di sekolah arus perdana dan bukannya di kelas khas Sebenarnya polisi ini adalah polisi polisi di negara-negara maju seperti uh, Australia, UK, uh, Korea Selatan, Singapura, Denmark. Dia mereka kanak-kanak uh, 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 OKU yang yang ada ketidakupayaan ringan kesederhana mereka akan dihantar kepada uh, sekolah biasa, kelas biasa. Dengan ini kerajaan tidak perlu uh, membina sekolah khas untuk golongan OKU dan yang paling penting ialah kanak-kanak OKU boleh membesar bersama dengan kanak-kanak kanak-kanak yang biasa mereka dapat di-include di dalam masyarakat inclusive society. Tuan speaker, saya telah uh, kita dalam kajian kita kita pun tanya juga apa berapakah yang berapakah antara mereka yang pergi ke kelas biasa dan berapakah yang pergi ke kelas khas. Uh, penemuan kita ialah kebanyakan uh, Kebanyakan anak-anak OKU di Malaysia dihantar ke kelas khas OKU. Dalam penemuan itu ialah kepada kanak-kanak OKU yang pergi sekolah swasta 60% dalam kelas biasa, 40% di kelas khas. Tetapi tetapi untuk mereka yang pergi ke sekolah kerajaan 16% sahaja yang dalam kelas biasa tetapi 84% adalah di dalam kelas khas untuk makluman dewan yang mulia ini menurut pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 sasaran Kementerian Pendidikan sebenarnya adalah untuk mencapai 75% pendidikan inklusif untuk kanak-kanak OKU pada 2025 tetapi sekarang taraf kita untuk sekolah kerajaan hanyalah se uh, kurang daripada 20% kanak-kanak OKU yang dalam kelas biasa. Sebagai kerajaan negeri yang peduli rakyat, kerajaan Selangor perlu membuat sesuatu untuk membolehkan lebih banyak kanak-kanak OKU mengikuti, mengikuti kelas biasa seperti kanak-kanak biasa. Walaubagaimanapun bagi mereka yang menghadiri kelas biasa, bantuan khas adalah sangat penting. Tanpa bantuan khas ataupun mereka untuk mereka yang tidak menyedari bahawa anak mereka ada sikit halangan pembelajaran ataupun ketidakupayaan anak-anak akan disalah sangka. Orang sangka mereka ada masalah uh, tingkah laku ataupun mereka lemah ataupun bodoh tetapi bukan. Ada yang memang ada ketidakupayaan. Hanya ibu bapa yang tidak tahu uh, ada ketidakupayaan ini. Saya bagi satu statistik di Malaysia menurut uh, Majlis Keba Kebangsaan Intervensi Awal Kanak-Kanak. Kanak-kanak kita 70 hingga 80 peratus adalah kanak-kanak biasa. 3 hingga 5 peratus adalah kanak-kanak yang ada ketidakupayaan sangat serius, perlu pergi ke pendidikan khas. Tetapi ada 10 hingga 15 peratus kanak-kanak adalah kanak-kanak yang ada IQ yang biasa tetapi ada sikit halangan pembelajaran. Itu uh, slow learner. Tetapi mereka adalah di situasi di mana adalah ringan dan kesederhana dan mereka sepatutnya pergi ke kelas yang biasa, sepatutnya pergi sekolah yang biasa. Tetapi di Malaysia sebab kita tiada pendidikan yang inklusif, semua ini kena hantar ke sekolah khas. Untuk kita menginkludkan include uh, kanak-kanak kita ke kelas biasa, pembantu uh, guru adalah sangat penting. Izinkan saya berkongsi satu cerita, eh, bukan satu kisah benar uh, yang saya dapat dari keratan Abba The Sun Daily. Seorang kanak-kanak yang bernama Daniel. Daniel ini ada masalah sikit uh, pertuturan dan memulai program intervensi awal sejak umur dua. Dia menerima banyak sokongan apabila dia pergi Uh, ke sekolah rendah dia uh, ibu bapa dia mahu dia pergi ke kelas yang biasa so dia tulis surat kepada kelas uh, guru kelas guru kelas cakap okey you datang ke uh, ke kelas saya duduk di barisan depan selepas penggal pertama dia mendapat tumpuan yang bagus daripada guru dia dapat uh, 80 hingga 70 markah dalam uh, peperiksaan beliau tetapi guru besar sudah tahu guru besar kata tidak boleh anak ini, anak OKU perlu pergi kelas khas ibu bapa tak mahu nak, nak Daniel juga continue dalam kelas biasa apa yang terjadi ialah guru besar memaksa guru kelas ini untuk hantar Daniel ke belakang, tak boleh memberi tumpuan yang khas untuk orang OKU ini akhirnya Uh, they knew, mendapat 40-50 uh, markah dalam peperiksaan mereka. Case study ini menunjukkan bahawa anak OKU boleh dalam kelas biasa tetapi mereka memerlukan bantuan khas. Oleh itu, uh, kerajaan uh, dan persekutuan sememangnya ada uh, program pembantu guru tetapi tidak mencukupi lagi sekarang apa uh, daripada kajian kita kita mendapati bahawa untuk mereka yang pergi kelas biasa 40% saja yang ada pembantu guru. Pembantu guru adalah seseorang yang di kelas bukan guru yang uh, mem uh, memberi uh, lesson tetapi guru yang membantu mereka yang ada kesukaran dalam fizikal sangka, uh, uh, ada ketidakupayaan. Dengan ini Gap yang kedua yang kita tahu ialah bilangan pembantu guru perlu ditingkatkan supaya anak-anak OKU boleh belajar di kelas-kelas biasa tanpa the teacher. Tuan speakers, seterusnya saya ingin membincangkan dari aspek program intervensi awal. Hanya 35% responden kajian kami yang menghantar anak program uh, ke program intervensi awal EIP. Dengan 45% pergi ke pusat swasta, 29% pusat kerajaan dan 28% kedua-duanya. Selain itu, lebih daripada 60% ibu bapa yang menghantar anak ke program EIP menghadapi masalah untuk menghantar anak mereka. Walau bagaimanapun, bagi mereka yang menghantar, mereka berasa berpuas hati apabila uh, dengan kualiti program yang didaftar oleh itu masalah program intervensi awam adalah bukan dari segi kualiti tetapi kita tidak ada uh, program ataupun pusat EIP yang mencukupi so di Malaysia EIP boleh didapati dari melalui sektor awam ataupun sektor swasta dari sektor awam uh, adalah dibekalkan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat yang dikenali sebagai community based rehabilitation CBR pusat CBR di Selangor kita ada 45 buah sahaja CBR sebenarnya di seluruh Malaysia kita ada 507 buah CBR tetapi di Selangor kita ada 55 buah sahaja tetapi populasi kita adalah 25% apa yang kita dapat adalah 10% daripada jumlah CBR di yang dibekalkan oleh JKM sahaja. Uh, mohon uh, kerajaan untuk uh, mengambil maklum yang ini. Prestasi CBR ini adalah tidak seimbang disebabkan kekurangan kaki tangan terlatih untuk menjalankan program pemulihan. Prestasi pembekal perkhidmatan dari sektor swasta juga berbeza-beza. Ada yang dilaporkan sangat mahal tetapi kualiti tak baik. Ada yang kualiti baik, uh, uh, harga pun okey. Ada yang kualiti baik tapi mahal dan lain-lain sebab tak ada standard uh, yang uh, yang seta, uh, tak ada stand, satu standard yang diselaraskan oleh kerajaan. Dengan ini gap keempat yang kita tengok adalah di mana ada kualiti yang berbeza-beza dan kita tiada satu standard untuk rujukan. Apabila orang uh, pertubuhan me, um, memohon peruntukan daripada kita, kita tidak tahu sama ada pertubuhan-pertumbuhan ini ataupun organisasi ini adalah berkesan ketidak dalam kerja-kerja uh, mereka. So ini menyusahkan sebab kita tidak tahu ber berapakah peruntukan yang kita boleh bagi untuk memaksimumkan return on investment ROI untuk wang rakyat. Uh, yang wang rakyat yang kita belanja keberkesanan mesti dimaksimalkan. Tuan speaker seterusnya saya ingin membincangkan uh, keperluan utama ibu bapa yang ketiga iaitu sokongan pihak kerajaan. Antara jenis perkhidmatan dari pihak kerajaan yang menjadi keutamaan ibu bapa adalah dari segi terapi, kewangan, pendidikan sama ada dalam bentuk program intervensi awal ataupun vocational. Selain daripada keperluan utama, kami juga mendapati bahawa kesedaran awam tentang ketidakupayaan adalah masih rendah. Lebih daripada 50% ibu bapa berpendapat bahawa orang awam tidak memahami keadaan ketidakupayaan dan 75% berpendapat bahawa publicity tentang OKU adalah tidak mencukupi. Selain daripada tinjauan ibu bapa, saya juga telah menjalankan tinjauan survey bagi NGO-NGO untuk kanak-kanak OKU. Penemuan yang paling penting yang kami dapati ialah kebanyakan NGO-NGO ini tidak dapat status organisasi sebagai badan amal yang boleh diluluskan untuk potongan cukai uh, uh, untuk pendem mereka. Uh, Tax relief dengan izin. Tuan Speaker, selepas panjang lebar saya menguraikan penemuan-penemuan. Dua minit lagi ya. Izinkan saya, saya lima minit untuk mencadangkan beberapa langkah yang boleh diambil oleh Kerajaan. Sebagai langkah keseluruhannya, saya mencadangkan Kerajaan Negeri Selangor menubuhkan satu unit OKU di bawah senko wanita serta memberikan sumber kewangan yang mencukupi untuk operasi unit OKU. Unit OKU ini berfungsi untuk menyelaraskan semua hal ewa warga OKU. Ia boleh dibahagikan kepada dua iaitu bahagian pentadbiran untuk mengendali pengurusan pentadbiran dan bahagian teknikal yang terdiri daripada pakar-pakar dari pelbagai bidang dalam hal ewa OKU. Peranan-peranan yang boleh dimain oleh unit ini bagi menjaga kebajikan anak-anak OKU termasuk pertama menyelaras dengan Kementerian Pendidikan untuk meningkatkan kualiti pendidikan khas OKU di Selangor secara sistematik memandangkan banyak lagi kanak-kanak OKU sekarang di kelas khas OKU. Kedua, unit ini harus mengandalkan skim insentif untuk meningkatkan bilangan pembantu guru di sekolah-sekolah arus berdana di Selangor supaya lebih banyak lagi anak-anak OKU boleh mendapat pendidikan inklusif dan tidak berpisah dengan kanak-kanak lain. Dengan bantuan khas, mereka dapat mencapai keputusan yang standing dengan kanak-kanak lain. Ketiga, unit ini perlu membantu sektor swasta maupun awam untuk meningkatkan bilangan Pusat Program Intervensi Awal EIP di Selangor memandangkan EIP masih tidak mencukupi. Peruntukan kerajaan EIP dan inisiatif-inisiatif MBI perlu diteruskan. Bengkel-bengkel latihan untuk guru-guru CBR dan pusat EIP swasta perlu diadakan untuk meningkatkan kualiti EIP. Keempat, unit ini harus memberi insentif kepada ibu bapa-ibu bapa untuk menghantar anak-anak OKU pergi ke sekolah ataupun pusat EIP. Sebagai contoh, bantuan kewangan RM200 untuk setiap uh, ibu bapa yang menghantar anak ke uh, sekolah untuk meringankan dan incentivize mereka untuk menghantar anak-anak untuk mendapatkan pendidikan. Memandangkan pengangkutan ke sekolah ataupun pusat EIP adalah masalah yang dihadapi oleh kebanyakan ibu bapa, kerajaan boleh melalui pihak berkuasa tempatan menyediakan van-van khas untuk menghantar anak-anak OKU ke sekolah ataupun pusat EIP. Sebagai contoh MBBJ ada van yang spesifik untuk menghantar OKU ke destinasi mereka. Van-van ini boleh ditambahkan dan digunakan untuk menghantar anak-anak OKU ke sekolah. Kelima, unit ini hendaklah menyelaras pelbagai pihak yang terlibat dalam kebajikan OKU. Sama ada dari sektor awam ataupun swasta. Setakat ini negeri Selangor tiada inisiatif kerajaan ataupun bukan kerajaan yang menghubungkan semua pihak yang terlibat dalam kebajikan OKU di seluruh Selangor secara sistematik. Dengan adanya penyelarasan dan network, semua pihak boleh bekerja dengan lebih rapat lagi dan dapat meningkatkan impak positif kepada warga OKU. Keenam. Unit ini hendaklah mewujudkan sistem pendaftaran pembekal perkhidmatan OKU secara online. Kualiti setiap pembekal perkhidmatan OKU termasuk CBA pusat swasta, sekolah dan sebagainya boleh dinilaikan oleh bahagian teknikal setiap tahun. Dengan adanya pendaftaran dan penilaian berkala pembekal perkhidmatan OKU, kerajaan boleh mewujudkan satu directory uh, yang komprehensif. Directory Speaker, pembekal boleh yeah. mencelah untuk yeah. Daman Utama. Saya ingin bertanya kepada Daman Utama, berapa banyakkah pusat uh, pemulihan dalam komuniti di Daman Utama yang mana disediakan oleh Kementerian Pembangunan Wanita dan Keluarga. Di Ulu Selangor saja sudah ada tujuh. Jadi pertanyaan ini saya ingin menjelaskan bahawa pusat dalam, pusat pemulihan dalam komuniti ini telah disediakan secara meluas oleh Kementerian Pembangunan UNITA terutama di Selangor sendiri. Terima kasih. Um, saya sudah jawab, uh, saya sudah bagi statistik tadi. Kita ada uh, apa, 40 lebih 45 uh, CBR dan saya berharap bahawa kita boleh bekerjasama ya, ya. dan meningkatkan lagi uh, pusat okay. CBR. Memandangkan jumlah uh, seluruh Malaysia adalah 500. So, um, um, saya, saya balik kepada poin saya sebab CBI itu sudah jauh. Naman Sara um, Utama, saya betul-betul uh, ya. perlukan Naman Utama ringkaskan. Ya. Yeah. Um, ke ke enam, directory. Directory, kita kena ada directory pembekal perkhidmatan untuk anak-anak KU yang komprehensif. Directory ini boleh digunakan oleh uh, ibu bapa untuk mencari agensi ataupun pertubuhan yang bersesuaian untuk anak-anak mereka mengikut jenis bantuan, kualiti kos, jarak dan kemudahan Informasi adalah penting untuk uh, sesiapa yang me memerlukan keperluan. Ketujuh unit ini boleh dipertanggungjawabkan untuk menyalurkan peruntukan kerajaan negeri kepada pertubuhan yang memohon peruntukan kerajaan berdasarkan penilaian keberkasanan pertubuhan-pertubuhan. Tujuan adalah untuk memastikan setiap sen yang dikeluarkan oleh kerajaan negeri dapat digunakan secara efektif. Kelapan unit ini hendaklah membantu NGO-NGO untuk menyelaraskan dengan agensi-agensi persekutuan yang berkaitan untuk mendapatkan status potongan cukai bagi penderma-penderma mereka. Kesembilan, memandangkan kesedaran awam tentang OKU masih lagi rendah, unit ini juga hendaklah menjalankan publicity dan kempen kesedaran awam yang berterusan dan bukan sahaja one off untuk memastikan rakyat Selangor bukan sahaja ada first class infrastruktur tetapi juga first class mentality. Akhirnya, ke Sebagai kerajaan, adalah penting kita sentiasa mengkaji polisi-polisi yang sedia ada. Oleh itu, saya berasa bahawa unit OKU ini juga perlu bekerjasama dengan pihak lain seperti Institut Darul Ihsan ataupun akademia yang lain untuk mengkaji polisi-polisi uh, yang sedia ada dan bagaimanakah dengan holistiknya kita meningkatkan kebajikan OKU kanak-kanak uh, OKU dan, ataupun warga-warga OKU di Selangor. Tuan Speaker, itulah 10 cadangan saya untuk pertimbangan kerajaan negeri. Semua ini tertumpu kepada software dan uh, saya... Uh, dan bukan hardware dan saya berasa bahawa YBYB -YB lain boleh memberi cadangan yang lain dalam perbahasan seterusnya seperti universal design dan lain-lain. Harap-harap kesejahteraan anak-anak OKU di negeri Selangor boleh diinstitusikan di Dewan Yang Mulia ini melalui usul yang dibentangkan. Sekian sahaja ucapan saya dan masalah utama mohon mencadang. Ada penyokong? Tuan Speaker, saya menyokong. Boleh saya bahas terus? boleh, lima minit saja. Ok terima kasih. Tuan Speaker saya waktu tiga ingin mengambil peranan dalam uh, menyokong uh, saranan ataupun usul yang dibawa oleh Damansara Utama terutama di dalam aspek yang uh, disebut untuk Kerajaan Selangor mengatur satu polisi khas dan strategik untuk OKU di Selangor dengan menyediakan uh, unit khas uh, sama ada yang dalam konteks institusi ataupun dalam konteks majlis permukaan OKU yang saya rasa sudah sampai masanya. Apa yang dibicarakan oleh pihak uh, damasara utama sebenarnya Kerajaan Selangor sekarang ini telah pun memainkan peranan yang aktif dalam konteks kebajikan dan juga uh, membantu -mem ya anak-anak yang kurang upaya ini dalam konteks uh, memberikan dana khusus untuk memastikan mereka telah mendapat uh, satu suntikan iaitu EIP dapat satu suntikan untuk memastikan boleh mengambil banyak-banyak ramai lagi anak-anak UKU ini di dalam program mereka tetapi apa yang saya ingin nyatakan di sini dalam memerangka satu uh, aktiviti yang khusus dan holistik kepada OKU ini kita jangan sahaja menamp menampakkan atau memenjuruskan semata-mata dalam konteks uh, uh, apa ni uh, pendidikan dan juga kebajikan saya ingin menambah kalau boleh pihak kerajaan seneg negeri <coughs> mengambil kira dalam aspek sosial, dalam aspek infrastruktur awam dan yang ekonomi yang penting dalam kita memastikan orang kurang upaya ini dapat menjadi manusia sebagaimana kita dalam menjalani kehidupan seharian. Oleh itu, Batu Tiga ingin mencadangkan beberapa perkara bagi memantapkan lagi unit insyaAllah kalau ianya akan dilaksanakan iaitu sedikit latar belakang yang beri oleh Damansara tadi kalau kita lihat kan sebenarnya sistem pendidikan untuk OKU ini agak sedikit menguncup, menguncup dalam konteks dia dia seperti piramid terbalik ya dia banyak dia banyak aktiviti yang dibuat untuk pra untuk sekolah uh, premier atau sekolah rendah tetapi bila pergi kepada sekolah menengah khas kekurangan bilangan sekolah-sekolah yang menampung mereka yang kurang upaya ini tidak ada eh uh, tidak banyak ianya lebih diperikan uh, diberikan ataupun dipulangkan kepada pihak swasta dalam melaksanakan perkara ini jauh lagi bila mana mereka ini dapat selesai pendidikan tahap tingkatan 5 mereka tidak ataupun terkapar-kapai dalam konteks bagaimana mereka perlu masuk dalam industri pekerjaan bila mana tidak ada satu bimbingan khas yang dibuat. Jadi untuk itu saya mencadangkan supaya jika ada kita dapat melaksanakan satu polisi khas bagaimana bilangan OKU di Selangor ini dapat dikenal pasti dan akhirnya dibimbing sehingga boleh dimasukkan di dalam Uh, sektor pekerjaan dengan kita memberikan mereka sedikit insentif dan juga bimbingan selama enam bulan mungkin kan untuk mereka pergi kepada kelas-kelas ataupun program-program khas supaya dalam ianya dapat um, masuk dalam program job placement dengan izin ataupun mereka boleh ditempatkan di tempat-tempat akhirnya mereka boleh berdikari. Sebab apa yang saya lihat yang telah ada sekarang ini Jabatan Kebajikan Masyarakat memang menggalakkan supaya orang kerong upaya ini bekerja. Tetapi mereka terlepas pandang ataupun mereka vacuum di situ iaitu mereka tidak memastikan bagaimana untuk membantu memberi semua support sistem agar orang kurupaya ini boleh bekerja. Yang kedua, yang ketiganya saya ingin mengatakan tentang konteks dalam konteks um, kita walaupun kita tahu di Selangor ini ada CBR ataupun community based rehabilitation atau dalam bahasa Malaysia, bahasa ya, Malaysia pusat pemulihan dalam komuniti bagi saya ianya tidak mencukupi sudah sampai masanya satu polisi kerajaan untuk memastikan pihak perhasa tempatan merangka satu satu apa ni kajian ataupun satu plan tempatan yang mana memasukkan lebih awal lagi pusat CBR ini di dalam perancangan dalam satu-satu taman sebagaimana kita masukkan wujud dewan-dewan ataupun pusat-pusat uh, taska ataupun tadika CBR ini mestilah dimasukkan dalam salah satu uh, perkara yang boleh yang mesti dibuat oleh uh, pihak pemaju dalam merangka sesuatu taman itu memandangkan jumlah OKU yang yang terlibat dan ianya lebih penting untuk memastikan OKU ini boleh bersosial bagaimana mereka boleh bersosial dengan masyarakat sekeliling. Yang ketiganya dalam aspek infrastruktur tadi saya harap sangat banyak kali saya juga mengatakan dalam seorang dewan supaya diwujudkan satu unit khas pemantauan untuk memastikan bahawa kemudahan awam ini dapat disediakan sebaik mungkin. Kemudahan awam ini jangan kita fikir hanya jalan raya, hanya penguatan awam, tetapi masjid, surau, kuil, tokong, ya, pasar-pasar pasar-pasar awam yang mereka mesti menyediakan satu uh, satu standard yang universal bukan lagi hanya sekadar buat tetapi tidak menepati uh, apa yang disebutkan. Tiga. Jadi itu saja uh, celahan ataupun perkara yang ingin saya laksa saya sebut. Dengan ini saya harap empat perkara ini boleh dilaksanakan tapi yang lebih penting cadangan dan masalah utama untuk mewujudkan unit di bawah uh, Senko kebajikan wanita dan juga keluarga ini untuk orang-orang upaya orang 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 ini dapat uh, dilihat secara serius saya sokong 100%. Terima kasih speaker. Okay. Usul ini telah pun disokong, saya buka untuk dibahaskan. Saya bersetuju. Ya. Ya, pematang 5 minit. Berapa minit? 5. Less than 5 minutes. <laughs> Okey, terima kasih er uh, speaker. Uh, saya lalukan uh, usul yang dibawa oleh Kota uh, Damansara Utama tadi mengenai er uh, peraturan uh, melalui peraturan tetap 26-1 oleh Yang Berhormat Damansara Utama. Saya lalukan mengenai Yang Bahumat punya cadangan dan saya meneliti apa juga yang cadangan diberikan, 10 perkara. Walaubagaimana pun saya rasa Yang Bahumat mungkin ada terlepas pandang dan sebagai maklumat kepada Dewan ini bahawa sebenarnya ada satu dasar yang selama ini sudah lama ada dalam negara kita iaitu mengenai PPKI yang ini mungkin ada masalah utama mungkin terlepas pandang mungkin ataupun tak disebut. Saya mengambil satu aspek dari segi pendidikan lah anak anak OKU. Eh? Kita ada satu program dipanggil program pendidikan khas integrasi ataupun PPKI. Program PPKI ini ada di semua sekolah menengah dan sekolah rendah di seluruh negara. Eh? Sebagai maklumat kepada dewan bahawa uh, sekolah rendah mengambil pelajar daripada umur 7 tahun sehingga kepada 12 tahun. Sekiranya perlukan latihan lanjutan dia dilanjutkan sehingga ke umur 14 tahun. Untuk sekolah menengah pelajar diambil pada umur 13 sehingga 17 sekiranya ada keperluan untuk menambah ataupun perlukan lagi latihan dia akan dilanjutkan sehingga umur 19 tahun eh okay? untuk sekolah menengah harian di menengah dan sekolah rendah dan yang lebih menariknya pelajar-pelajar ini juga semua pelajar yang menjadi pelajar kepada program ini PPKI ini diberikan EMK Allowan murid khas sebanyak RM150 sebulan yang dimasukkan oleh Kementerian Pelajaran kepada pihak PPD dan terus disalurkan ke akaun pelajar-pelajar berkenaan yang mana allowance ini mereka boleh gunakan untuk pengurusan diri, beli pakaian, ibu bapa boleh gunakan untuk beri alat-alat uh, sokongan bantuan dan sebagainya. Jadi uh, saya merasakan bahawa kemudian-kemudian peralatan juga di sekolah-sekolah yang ada PPK ini cukup teratur. Saya biasa datang ke sekolah ini, mereka diajar buat menguruskan diri, menguruskan menggosok pakaian, membuat makanan, membuat bakery dan banyak program-program yang Kementerian Pendidikan sudah sediakan yang mana pelajar-pelajar ini boleh belajar mengikut pelajar-pelajaran sebagaimana pelajar biasa di arus perdana. Dan untuk makluman alih-alih Dewan juga bahawa Sekiranya pelajar ini uh, ada kebolehan untuk mengambil peperiksaan, mereka dibenarkan untuk mengambil peperiksaan di arus perdana termasuk juga uh, PT3. Sebagai makluman sajalah di kawasan saya sendiri di sekolah Menengah Pengkalan Pematang ada dua orang yang mendapat 5A di dalam PT3. Memang bersaing dengan pelajar-pelajar biasa. Yang kedua ada seorang pelajar, saya boleh rekodkan namanya saudara Ridwan Amri, pernah memenangi beberapa pingat emas sukan Asia untuk Paralimpik. Yang mana bila mereka datang peringkat awalnya memang sangat lemah. Tapi bila dilatih, dia menjadi seorang pelajar, atlet yang begitu baik. Dan pernah bertanding di sukan Olimpik. Dan uh, ini sebagai apa ni, maklumat kepada Dewan kita ini. Supaya uh, kita dapat war -warkan. Tapi saya bersetuju sekiranya sektor-sektor uh, yang lain bolehlah kerajaan negeri uh, mengambil uh, peranan yang sama juga. Eh? Dan satu lagi yang terakhir uh, Tuan uh, Penyelidikan Speaker kita juga ada PDK, eh, Pusat Dalam Komuniti. Yang ini untuk uh, anak-anak OKU -anak yang sangat teruklah, yang terlantar, yang terbaring. Yang mereka juga disediakan satu pusat PDK setiap parlimen menyediakan dan mereka juga diberi allowance khas untuk setiap pelajar yang boleh digunakan oleh ibu bapa untuk tujuan pengangkutan, peralatan dan sebagainya. Eh, jadi sebagai maklumat sajalah dan terima kasih saya bolehlah menyokong uh, penyusun yang dibawa oleh Damansara Utama ini. Terima kasih. Baiklah, saya minta pihak kerajaan Uh, yeah, menggulung ya, tiga minit. Ya, Mohd Puan Speaker. Bebas, bebas, perbas. Lima minit. Tiga baris saja. Ada isu, ada isu, ada isu. Aduan. Ha? Huh? Tiga minit. Tiga minit. Terima kasih, Puan Speaker. Uh, sebagai satu aspek ataupun satu uh, tam aspek tambahan kepada perbahasan kita, saya ingin meminta ataupun uh, mencarangkan kepada Yang Berbahagia Esko tentang uh, mungkin kita boleh bermula memberi, memberi makna kepada usul ini dengan memulakan audit terhadap penguatkuasaan Universal Building Bylaw, Universal Building Bylaw dan juga pematuhan kepada Person with Disability Act 2008 di mana saya telah pun dipangkitkan, saya telah pun menerima aduan tentang perkara ini, perkara ini oleh sebuah NGO di mana terdapat masih ada lagi isu ketidakpatuhan kepada Universal, Universal Building Bylaw dan juga Persons with Disability Act 2008, di mana sama ada guideline ataupun pematuhan undang-undang itu tidak dikemaskinikan ataupun pematuhan itu diluluskan dengan semenang-menangnya. Tidak ada apa-apa Uh, uh, pemantauan yang rapi dijalankan. Dan salah satu contoh ini adalah Perkenaan dengan pemas, pembinaan infrastruktur-infrastruktur di dalam. Bukan saja infrastruktur-infrastruktur awam yang diselenggara oleh PBT tetapi juga bangunan-bangunan swasta yang dibina oleh pemaju. Ada isu di sini. Dan salah satu contoh yang saya terima baru saja sebulan yang lepas daripada sebuah NGO uh, Bangsa Buri Setera Villa di PJU 6A Petaling Jaya. Ada isu-isu uh, pematuhan ketidakpatuhan terhadap undang-undang yang setia ada tetapi ianya masih tidak diselesaikan. Saya kira kita boleh bermula di peringkat audit sama ada pengguna-pengguna uh, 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 ini mereka sama ada telah telahpun mematuhi peraturan ataupun guideline yang telah disediakan. Ya atau tidak, sama ada guideline itu adalah terlalu longgar dan perlu dikemaskinikan sebab isu yang ada di sini ialah walaupun infrastruktur-infrastruktur itu ada tapi untuk akses kepada, untuk OKU, to access to the park, terdapat isu-isu yang tidak mematuhi uh, uh, peraturan yang ditetapkan dan saya memohon uh, pihak ESCO boleh mengambil, memberi makna kepada usul ini dengan membuat audit. Sekian Terima kasih. Baiklah, uh, sementara. Terima kasih uh, Tuan Speaker saya mengucapkan terima kasih kepada Damansara Utama di atas usul yang menggesa Kerajaan Negeri Selangor memperuntukkan sejumlah keuangan yang mencukupi dan mengatur polisi negeri secara strategik bagi meningkatkan kualiti hidup dan kebajikan anak-anak kelainan upaya termasuk diagnosis, program pencegahan awal, pendidikan, kebajikan kerajaan dan sebagainya. Untuk makluman, seramai 18,437 orang anak-anak kurang upaya pelbagai kategori iaitu autism, ADHD, ADD, gangguan aa, integrasi deria, masalah pembelajaran iaitu learning disability seperti disleksia, diskalkulia, disgrafis dysk, dan slow learner yang meliputi 18437 orang ini. Kerajaan Negeri Selangor dalam pembentangan belanjawan 2017 juga telah meluluskan sejumlah RM3 juta untuk menjayakan program EIP iaitu program intervensi awal sebagai langkah dalam mewujudkan masyarakat penyayang. Program ini bertujuan untuk menyediakan pendidikan dan perkhidmatan terapi yang diperlukan oleh kanak-kanak berkeperluan khas seperti fizioterapi, occupational therapy, speech therapy dan hidroterapi. Melalui peruntukan yang diluluskan, kerajaan negeri telah menzahirkan sokongan dan komitmen dalam membantu pihak institusi dan badan kebajikan dalam menyediakan perkhidmatan pendidikan EIP ini, Early Intervention Program, yang terbaik kepada kanak-kanak yang berkeperluan khas. Bantuan yang diperlukan juga adalah diharapkan dapat membantu dan menampung kos-kos yang berkaitan dengan pelaksanaan program EIP tersebut. Buat masa ini, 8 buah institusi atau sekolah EIP telah menerima bantuan grant EIP oleh Kerajaan Negeri Selangor berjumlah 750,000 ringgit dan antaranya ada um, saya, tak. melalui bantuan grant EIP ini secara tidak langsung Kerajaan Negeri membantu pihak sekolah untuk menjalankan pelbagai program pendidikan terapi maupun pembangunan anak-anak OKU sebagai sokongan dari segi keuangan. Selain daripada itu, pihak jawatan kuasa tetap kebajikan dengan kerjasama Jabatan Kebajikan Masyarakat akan menganjurkan satu karnival pekerjaan untuk OKU pada penghujung Ogos ini bagi menyediakan satu platform pertemuan majikan dan pemohon kerja, kerja dalam kalangan OKU selain menggalakkan peluang pekerjaan kepada golongan OKU seperti yang disebut oleh Batu Tiga sebentar tadi. Dalam karnival ini dijangka 20 pempamer terdiri daripada kumpulan majikan, NGO dan PDK iaitu pusat pemulihan dalam komuniti akan terlibat dalam menyediakan walk in interview, sesi suai kenal majikan dan potensi pekerja platform pemasaran produk-produk yang dihasilkan oleh OKU serta kaunter pendaftaran kad OKU dan bantuan-bantuan berkenaan OKU oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat. Selain daripada itu, seperti yang disebut oleh Kampung Tungku, pihak kerajaan negeri juga melalui jawatan kuasa tetap kebajikan pada tahun ini akan menjalankan satu bengkel bebas halangan OKU atau Universal Design bagi tujuan menambah baik infrastruktur dan kemudahan awam berkaitan OKU dan merealisasikan negeri Selangor sebagai bandar yang mesra OKU melalui penambahbaikan peraturan atau garis panduan di peringkat perancangan pembangunan sesuatu kawasan di bawah seliaan Pihak berkuasa tempatan. Selain daripada itu, um, pada uh, pada tahun 2015, satu konvensyen OKU Negeri Selangor telah telah mempunyai satu resolusi dan mencadangkan untuk menubuhkan Majlis OKU peringkat Negeri Selangor yang akan melibatkan Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Negeri Selangor sebagai salah uh, salah satu daripada ahlinya dan ini bertepatan dengan saranan daripada Damansara Utama untuk menubuhkan unit, unit OKU di dalam Kerajaan Negeri Selangor dan pihak Kerajaan Negeri <coughs> begitu aa, berterima kasih pada aa, atas cadangan dan saranan daripada Damansara Utama ya, untuk aa, kita melihat perkara ini dengan lebih aa, mendalam lagi dan aa, saya aa, amat menghargai dan kita mungkin boleh duduk dan membincangkan perkara ini bagi merealisasikan perkara-perkara ya, yang disarankan oleh pihak Damansara Utama. Jadi dengan itu saya ucapkan terima kasih kepada Damansara Utama yang memberikan ataupun mengusulkan tentang perkara ini dan juga ahli-ahli yang berhormat yang lain yang telah pun um, turut serta berbincang iaitu Batu Tiga, Permatang dan Kampung Tungku. Sekian terima kasih. Alih-alih yang berhormat sekalian, ada pun masalah di hadapan Dewan ini ialah satu usul yang berbunyi bahawa Dewan yang mulia ini menggesa kerajaan negeri Selangor untuk memperuntukkan sumber kewangan yang mencukupi dan mengatur polisi negeri secara strategik bagi meningkatkan kualiti hidup dan kebajikan anak-anak kelainan upaya termasuk diagnosis, program pencegahan awal, pendidikan, kebajikan kerajaan dan sebagainya. Alih-alih yang berhormat yang bersetuju sila kata ya ali-ali ya. yang mohamat yang tidak bersetuju sila kata tidak usul dipersetujui